Ampun Tunku. Acara berikutnya ialah Majlis Santapan dan Persembahan. Majlis mempersilakan yang berbahagia Datuk Pengarah Pendidikan Negeri Kedah Darul Aman menghadap merafak sembah mohon limpah perkenan Yang Teramat Mulia Tunku Temenggung Kedah, Pengerusi Jemaah Pemangku Sultan Kedah untuk memulakan santapan. Dengan limpah perkenan Yang Teramat Mulia Tunku Temenggung Kedah, Pengerusi Jemaah Pemangku Sultan Kedah, santapan dimulakan. Ampun Tunku, sambil menikmati santapan, majlis akan turut diserikan dengan persembahan daripada para pelajar dan guru-guru Negeri Kedah Darul Aman. Persembahan pada pagi ini dimulakan dengan kumpulan choir Institut Pendidikan Guru Kampus Sultan Abdul Halim yang akan menyampaikan lagu Tanah Pusaka. Sama-sama kita saksikan.
nyanyikan lagu ini, lagu riang dan gembira. Marilah kau bersama menyanyikan lagu ini. Ku bisikan kepadamu irama cinta nan ini. Ku ingin di kau bahagia, tiada duka di depan. Laguku jadikan temanmu, penawar hati rindu. Diriku bisa kau kenangkan, aku penghiburmu. Ku nyanyikan lagu ini, lagu riang dan gembira. Marilah kau bersama menyanyikan lagu indah. Ku bisikan kepadamu irama cinta nan muni. Ku ingin di kau bahagia, dirimu selama-lama. Laguku jadikan temanmu, penawar hati rindu. Diriku usah kau kenangkan, aku penghiburmu. Menghiburkan dirimu selama-lama. Turn
Dalam heningnya malam bertaburan bintang, rembulan pun tersenyum pancarkan sinarnya. Seiring waktu berlalu menari indah denganmu, terhanyut dalam mimpiku hingga ku gapai rasaku tak pernah menyerah untuk selalu mencoba menjadi terbaik untukmu dan selalu ada cinta dan ada air mata yang pasti mengiringi. Kan beri cahaya impian, terang jalani denganmu, tak pernah cinta yang telah terpindah tak terhenti.
dianggap maha insampi. Bukut mintalah cai si fini mencutna miyak rakai pin para wirohai pirui gona. Wan pramri mi hun dia kau, wan samri mi hun dia, wan samri mi hun dia, wan walin samri mi hun dia. Tu yak tu rat kau pirohai kun di koi ta pi gap maha pungen song mak ma. Bukan hobi roh selang jai. Oh, oh, my love for you, papi. Never find a love like me, la na na. Hanya mata aurora. Dibuka maha syaji. Oh, oh, la nong nong roh di di. Rueang panjang ni, tong cai wela. Syakon tembun kan wai, kong ni pai kai ta. Gặp mà hai xóm thank you.
menari bersama lagu Sambaria, agar segala hati dan lara jadi sukaria. Mari kita menari bersama lagu Sambaria, mari meraikan rasa cinta kita. Thank you.
Janam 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 saati chalna yuni kasam tumhe kasam maa ki milna yahi ek zaahe bale do badan ho juda mere hoke hamesha hai rehna kabhi na kahe na alvida meri subah ho tumhe aur tumhe shaam चाहे रहना कभी ना कहे ना अलविदा Thank you.
Yang teramat mulia Tunku Temenggung Kedah, Pengerusi Jemaah Pemangku Sultan Kedah, Ampun Tunku, dengan berakhirnya acara finale itu tadi, maka selesailah sudah persembahan perayaan Hari Guru peringkat negeri Kedah Darul Aman tahun 2016. Acara persembahan tadi dijayakan oleh para pelajar dan guru-guru negeri Kedah Darul Aman di bawah kelolaan unit co-curriculum Sektor Pengurusan Pembangunan Kemanusiaan Jabatan Pendidikan Negeri Kedah Darul Aman. Majlis mengucapkan terima kasih kepada semua yang telah menjayakan acara persembahan tadi. Terima kasih, Cikgu. Hadirin yang dihormati, Yang Teramat Mulia Tunku Temenggung Kedah, Pengerusi Jemaah Pemangku Sultan Kedah, telah berkenan untuk beramah mesra dan bergambar bersama-sama peserta persembahan. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Yang Berbahagia Datuk Pengarah Pendidikan Negeri Kedah mengadap dan memohon Yang Teramat Mulia Tunku berdua untuk beramah mesra dan bergambar bersama peserta persembahan.
Ampun Tuanku, majlis menjunjung setinggi-tinggi kasih di atas limpah perkenan yang teramat mulia Tuanku berdua beramah mesra dengan peserta persembahan tadi. Menjunjung kasih, Tuanku. Yang teramat mulia, Tuanku Temenggung Kedah, pengurusi Jemaah Pemangku Sultan Kedah. Yang teramat mulia, Tuanku Puan Temenggung Kedah. Ampun Tuanku, beribu ampun, sembah patik, mohon diampun. Sekianlah sahaja persembahan Hari Guru Peringkat Negeri Kedah. Patik bagi pihak majlis menjunjung setinggi kasih di atas keberangkatan yang teramat mulia Tuanku Temenggung Kedah, pengerusi Jemaah Pemangku Sultan Kedah ke Majlis Sambutan Perayaan Hari Guru Peringkat Negeri Kedah Darul Aman tahun 2016. Patik juga bagi pihak majlis memohon ampun dan maaf sekiranya terdapat sebarang kekurangan dan kesalahan adat sepanjang majlis ini berlangsung. Di kesempatan penghujung majlis ini, sebelum patik mengundur diri, patik bagi pihak majlis serta seluruh hadirin sekali lagi mengambil kesempatan di sini mendoakan agar Seri Paduka Baginda Yang Pertuan Agong dan Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong agar senantiasa dilimpahi kesejahteraan dan dipayungi kerahmatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan kesihatan yang berpanjangan serta keberkatan dan kekuatan untuk terus bersemayam di atas singgasana takhta Kerajaan Persekutuan dengan penuh kesabaran, kedaulatan dan kesejahteraan hendaknya. Patik-patik sekalian juga tidak pernah melupakan mendoakan kesejahteraan buat Yang Teramat Mulia Tuanku Temenggung Kedah, pengerusi Jemaah Pemangku Sultan Kedah dan Yang Teramat Mulia Tuanku Puan Temenggung Kedah serta Yang Teramat Mulia ahli-ahli Jemaah Pemangku Sultan Kedah dan buat semua kerabat-kerabat diraja agar senantiasa dinurungi dan dilimpahi kerahmatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala jua hendaknya. Ampun Tuanku, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengumumkan keberangkatan pulang Yang Teramat Mulia Datuk Seri Diraja Tan Sri Tunku Salahuddin ibni almarhum Sultan Badri Shah, Tunku Temenggung Kedah, pengerusi Jemaah Pemangku Sultan Kedah dan Yang Teramat Mulia Datin Seri Diraja Puan Seri Datuk Seri Tengku Maliha binti Tengku Arif, Tunku Puan Temenggung Kedah.